Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik, rakan-rakan semua ya, sahabat-sahabat, guru dan sesiapa saja ya. Pada hari ini ataupun kali ini saya nak kongsikan cara bagaimana kita nak save Tarsia ya, Tarsia yang kita telah buat ke dalam bentuk PDF ya. Kebiasaannya Tarsia ni kalau kita save as ni ya, bahan-bahan tu akan hilang lah. Ya, tiba-tiba kalau katalah kita tak save ke, memang tak dapat nak tolong lah, ataupun tiba-tiba laptop kita terpadam ke, memang hilang lah. Tetapi ada satu cara bagaimana kita nak simpan ya Tarsia yang telah kita buat dalam bentuk PDF. Sebab Tarsia ni bila kita dah save as sekalipun, selepas kita buka, ialah ada benda-benda yang memang hilang terus, dia macam kosong semula. Ya, jadi kita nak dapatkan balik Tarsia yang kita dah buat tu memang agak payah lah. Jadi cara selamatnya kita simpan ataupun savekan dia dalam bentuk PDF. Jadi file Tarsia yang asal tu, walaupun ya bila kita buka kali kedua, bahan ataupun benda-benda yang kita masukkan ke dalam Tarsia tu dah tak ada, tapi sekurang-kurangnya kita dah boleh simpan bahan kita dalam bentuk PDF. Ya, kita nak guna bila-bila masa pun tak ada masalah. Baik, saya nak kongsikan cara bagaimana kita nak savekan ya Tarsia kita dalam bentuk file PDF lah. Okey. Jadi caranya ni paparan Tarsia ya, paparan Tarsia yang saya telah siapkan. Ya, sebab kali ini saya nak ajar cara nak share sajalah, nak share, nak kongsikan bagaimana nak simpan dalam bentuk file PDF lah. Okey, klik file ya, ini cara kita nak savekan dia dalam bentuk PDF ya. Okey, pergi kepada file ya, file, klik file ni, kemudian print. Klik print ya, ataupun Ctrl P. Kemudian di sini, okey, dia keluar satu menu di sini. Okey, di sini ya, kebiasaannya kalau kita dah save untuk laptop kita, dia akan keluarlah laptop kita. Minta maaf, printer kita. Jadi kita klik di sini, drop down ni ya. Kemudian kita pilih Microsoft Print to PDF. Microsoft Print to PDF. Klik di sini. Okey, kemudian dia akan keluar begini ya. Web port from inilah ROM apa semua ni lah. Kemudian kita klik je OK. Okey, dia akan bawa kita kepada satu paparan. Di sini kita nak save di mana. Kebiasaan kalau benda urgent saya akan letak di desktop dulu lah. Contoh di sini saya dah saya namakanlah Tarsia ya. Tarsia test contohlah ya. Kemudian saya pun save. Okey. Ya, dalam bentuk PDF ni. Okey, ya. Jadi kita boleh tengok di mana file kita tadi. Ni, Tarsia test ni tadi. So kita bukalah. Okey, nampak? Kita dah save dalam bentuk PDF. Ini kalau kita nak save dalam bentuk yang komplit lah. Seperti donat ni. Okey, saya buka balik Tarsia. Katalah kita nak save dia dalam bentuk output ni. Jadi kita klik di sini. Okey, dia keluar satu-satu lah. Ya. Dia keluar satu-satu, dia keluar begini, dia tidak bercantum lah ya, dia tidak bercantum seperti tadi donat. Ikut kita lah, kita nak pilih normal ke, satu A4, satu saja keratan ataupun medium, dua ya, dua keratan ataupun small, ada 4 lah untuk satu paper tu, untuk satu lembar, satu paparan A4 tu. Jadi katalah kita nak save small begini, maka cara yang sama juga, kita pun klik print. Kemudian Microsoft ni tadi, pilih je Microsoft Print to PDF, klik, kemudian OK. Kemudian kita pun renamekan dia Tarsia output tadi kan. OK. Kemudian kita pun save di tempat mana kita nak save, kita save, klik. OK. Kita tengok ya, di mana kita simpan tadi. Nampak ni Tarsia output. Jadi kita pun buka file ni. OK, dia keluar dalam bentuk small tadi, yang ada dalam satu paparan A4 tu ada 4 keratan. Okey, itu saja untuk perkongsian kali ini ya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.